adakah pelaburan syariah, ada orang mengatakan pelaburan haram, ada orang mengatakan pelaburan scam, ada orang mengatakan pelaburan perjudian. Six and a half hours later. Tanda tanya kepada kita, kau apa instrumen dan jenis pelaburan A, B, C, D, E, F, G ni? Dalam kiraan 3, 2, 1, tekan button subscribe sekarang. Subscribe, subscribe. Okay, continue. So, apa risiko ni? Apa ni? So, kita kena faham dulu graf ni. Okay, yang mana makin tinggi jenis instrumen tu, okay, makin tinggi risiko satu-satu jenis instrumen tu, makin tinggi juga pulangannya. Okay? Jangan tengok hanya pulangan saja. So, kita kena tengok risikonya. Apa teori dalam pelaburannya? High risk, high return. Right? So, apa A? A yang pertama adalah fixed deposit. Itu pelaburan atau instrumen yang ada itu fixed deposit. Kan? Kita pelabur di fixed deposit. Yang mana kita boleh buka di BSN. Okay? Dia dah tetapkan. Contoh dia beza sikit dengan ASB. Dia dah siapkan, dah tetapkan tiap-tiap bulan masuk 100-100-100 dan boleh dikeluarkan contoh dalam tempoh 30 tahun. Selama 30 tahun, sebelum sampai 30 tahun tak boleh keluarkan. Walaupun terjadi anda kena letak 100-100-100. Dia lebih better lah daripada kita simpan di rumah sendiri. Jadi, kalau simpan di rumah di bawah bantal, RM1, RM10, RM10. Tapi kalau fit deposit ni, mungkin RM1.40 ada keuntungan sikit RM40 macam itu contohnya. And beza dengan ASB dalam masa tempoh tertentu untuk kita matang, okay? Tapi contoh dah 3 tahun, setahun, 2 tahun kita boleh terminate, kita boleh jual sikit kita tahu. Fee deposit tak boleh, kita kena tunggu pada tempoh tertentu untuk perbezaannya. So A ni juga itu ASB yang mana risikonya juga tak tinggi, pulangan dia juga tak berapa besar. Okay, seperti kita tahu 5.5% untuk dividen pada 2019. Okay. Seterusnya tabung haji. Okay, tabung haji juga berada sini. Dan public gold. Okay, public gold ni kita beli shilling emas. Okay, coin emas tu, shilling emas tu. Okay, di public gold. Okay. Dan pulangan dia dari situ tak besar. Biasa ni untuk mengelak inflasi. Belilah ketika harga emas tengah rendah. Yang B itu sukuk dan juga bond. Okay, apa itu sukuk atau apa itu bond nanti kita akan jelaskan. So ni biasanya dibuat oleh syarikat-syarikat besar untuk buat satu projek yang besar. Okay, biasa syarikat-syarikat yang besar, syarikat-syarikat korporat. Problem ke seterusnya C adalah unit trust, iaitu unit amanah. Okay, biasanya nak rasa dia punya profit dalam 5 year atau 3 year. Okay, unit trust. Contohnya macam public mutual, okay, CWA, okay, public mutual daripada public bank, CWA daripada CIMB bank, okay, tu dia, okay, tu unit trust. Seterusnya itu Wahid Invest, okay, D ni Wahid Invest, okay, saya dah ada buat video yang sebelum ni, rakan-rakan boleh tengok bagaimana cara nak buka akaun Wahid Invest ni dengan RM100 sahaja, okay, dan dia lebih better daripada pelaburan-pelaburan yang ada ni. So IPO dan MITI, okay, berada di E, dah mula tinggi lah ni pulangan dia ni, dan risiko juga besar. So IPO ni apa? Initial Public Offering, okay, yang mana sebuah syarikat seni yang berhad, dia nak dilistedkan ke Bursa Malaysia, nak disenaraikan di Bursa Malaysia, dia naik daripada seni yang berhad ke berhad. So dia dah layak untuk IPO, iaitu Initial Public Offering, yang mana dia offer share-share syarikat dia, saham-saham dia kepada orang awam untuk dibeli. So syarat dia mesti ada account CDS, okay? Account CDS. So apa account CDS? Nanti kita jelaskan di hujung video. So MITI, MITI iaitu Ministry International Trade Industry. Ni khusus kuota pelaburan untuk bumi putera. Okay, pun kena ada account CDS syaratnya. So nak beli dia kena ada account CDS. Kita boleh beli di website MITI ni lah. Okay, kalau anda nak tahu, komen di bawah banyak-banyak, nak tahu setiap instrumen ni, kita
akan buat video dia setiap satu. Macam mana cara nak buka dia, apa pro and kontranya, apa kelebihan dan kekurangannya. Okay, kita ada account CDS, right? Yang F ni dah mula besar, okay? Dia punya keuntungan dan juga risiko saham, okay, yang mana kita beli equity, okay, share syarikat. So, dia dah di IPO kan? Okay, sebelum dia nak masuk ke saham ni, dah listed beberapa bulan baru dia menjadi saham. Okay? Dan ni pun kena ada account CDS. Alright? Jadi, komoditi. G ni dah besar, tu komoditi itu syarikat. Kita berdagang, beli, menjual kelapa sawit. Okay, komoditi. Ada upaya pasar hadapan, CPO, ni lah dia. So, modal dia agak besar. Okay, risiko dia juga besar. So, pulangan dia pun besar, komoditi. Okay, agak kasar sikit. Yang di sebenarnya itu Forex. Okay, Forex. Kenapa dia lebih better daripada saham? Sebab, bukan lebih better lah. Saham ni pun ada masyarakat. Di Malaysia, orang buat 1000%, 1000% sehari. Sehari tuan-tuan dan puan-puan, ada orang buat. Cuma forex ni, volatile terlalu besar dan duit yang didagangkan dalam ni dekat 1 trilion, trilion, trilion orang macam ni. Ni baru bilion macam tu. Maksudnya situ, apa duit yang didagangkan, okay. Transaksi yang berlaku forex ni, 1 trilion. Trilion ni dekat bilion. So dia agak tinggi. Okay, dia punya volatile. So pulangan dia besar, dari sebenarnya dia besar. So itu gold. Ni pun ada account khususnya. And ni index. So index ni contoh macam kita beli index Dow Jones, index KLSE. So kita akan jelaskan setiap satu ni nanti. So gold ni public gold beza kan. Ni kita trade, kita jual beli dagang gold. Yang ni kita beli physical tu, shilling tadi tu. Tu bezanya. DA dia rendah. Ni pulangan dia boleh capai berapa persen sehari? 5%, 10%, 20%, 50%. Okay. So kalau anda dah jelas apa itu jenis peraturan, so hari ni kita nak tahu Islam itu yang mana syariah. So bukan soal banyak atau sedikit, tapi keberkatannya. Jadi syariah dan tak syariah. Jadi jadual ni adalah jadual yang paling power. Yang mana dia tak ada badan dia, tak ada badan dia, memang dia kosong. Ni adalah jadual yang terbaru, yang tercanggih dapat di tuan. So yang syariah pertama fixed deposit. Okay, boleh pergi ke bank, ASB pun boleh pergi ke bank untuk pekerjaan syariah. Okay, dia tanya ASB ni syariah. Ada perbalahan dalam kalangan ulama kita, ada mutakharus, contohnya fatwa kebangsaan Malaysia mengatakan harus, dan setengah fatwa negeri contoh macam Selangor dan Johor mengatakan haram. So saya berpegang pada syariah. Seterusnya itu tabung haji, automatik syariah. Okay, bukan soal nama dia haji, tapi dia melaburkan wang ni di tempat yang Islamik. So public gold, okay, syariah. Walaupun dia terlibat gold, terlibat dalam barang ribawi, barang-barang riba, tapi dia disenaraikan dalam syariah. Okay, sukuk syariah. Kita ada bond dan sukuk. So sukuk ni adalah Islamic punya instrument. Unit trust syariah. So ada yang mengatakan ada yang tak syariah. So ni anda boleh deal dengan agent unit trust, yang mana anda nakkan dana anda ni dilaburkan di tempat-tempat yang syariah. So ni anda boleh berkomunikasi dengan ejen-ejen unit trust anda masing-masing. Seterusnya, white invest syariah. IPO ni ada yang syariah dan tak syariah. So kita trade di syariah. Okay. Smithy syariah. Okay. So saham pun ada yang syariah dan tak syariah. Tapi hampir 600 syarikat yang syariah daripada 900. So maksudnya lebih daripada setengah dia adalah syariah. Komoditi syariah. Forex tak syariah. Kenapa? Ini pun ada juga perbalahan daripada kalangan ulama yang mengatakan haram syariah. So untuk pengetahuan rakan-rakan, forex di Malaysia, fatwa Malaysia, fatwa kebangsaan Malaysia mengatakan
perdagangan forex adalah haram. So anda boleh rujuk di mufti wilayah persekutuan. Anda boleh lihat, okay? Haram di Malaysia. Tapi kenapa saya letak di syariah? Satu tanda tanya kepada kita dan penonton yang menonton video ini. So kenapa? Sebab saya menunjukkan pada Jumhur ada yang menentukan syariah. Antaranya itu ulama-ulama Indonesia yang mengatakan forex antara dagangan syariah kerana menjaga masalah. 13 iaitu gold. Okay. Tak nampak? Tak ada. Yang dia, tak ada badan. So ni jadual, schedule yang paling terbaik pada badan. Selain yang puan adalah tidak syariah. Tak syariah. Indeks tak syariah. Okay. Maksudnya kita jual beli, kita beli indeks di Kuala Lumpur. Stock exchange di Bursa Malaysia, KLSE, Dow Jones, kita beli Dow Jones index. So itu adalah tak syariah. Anda boleh rujuk, okay, fatwa-fatwa ulama kita, okay, index adalah tidak syariah. Tapi kita beli saham, kita beli saham, saham berada di bawah disenaraikan, okay. Dia bukan kita beli index. Kalau saham, saham kita beli ikuti syarikat. Jadi kita beli index, so tak tahu apa pegangannya. Jadi dalam rukun jual beli dalam Islam, yang pertama kita kena ada penjualan membeli, kita kena ada surah iaitu akad ijab dan kabul, dan yang ketiga kita kena ada barang untuk pegangan. Dalam trade ni kita tahu apa pegangan dia. Macam saham kita tahu kita pegang jual beli adalah company tu punya equity, tapi index ni kita tak tahu apa pegangan dia, right? Okay. Jadi mungkin ada tertanya kenapa saya, kan kita ada Bitcoin, saya faham, okay? Ramai daripada dagang di Bitcoin, tapi saya melihat tak tahu apa pegangan Bitcoin ni, seperti mana rukun jual beli tadi, okay? Bukan saya ucap semata-mata, tapi saya dah rujuk dengan beberapa pensyarah-pensyarah saya, dengan ketua ekonomi Bank Islam sendiri mengatakan beliau sendiri pun masih tidak tahu apa pegangan Bitcoin ini. Jadi sebab tu saya tak letak dalam slide saya ini, okay? Jadi tak tahu, so saya tak letak lah. Saya tak berani syarah-syarah sebab kita tahu revolusi wang kita nak pergi kepada Bitcoin, right? Jadi kita dah faham, kita dah tahu jenis-jenis pelaburan dan yang mana pelaburan syariah. Semoga video ni memberi anda semua manfaat, okay, kefahaman yang jelas. So anda boleh mulakan pelaburan anda yang pertama mungkin. Semoga video ini membantu kita untuk buat keputusan dalam melabur. Okay, jadi saranan saya bagi pemula yang nak mula berdagang ini, jadi saranan saya untuk anda yang baru nak mula adalah dengan mula membuka akaun pelaburan Bursa Malaysia iaitu akaun CDS. Untuk membuka akaun saya hanya RM10.60 je tuan-tuan dan puan-puan, okay. Saya dah buat satu artikel di website www.otaknya.com. Anda boleh tengok macam mana cara nak buka akaun CDS ni, okay. Dekat website tu dah saya tuliskan, dah saya tunjukkan caranya, okay. Dan kalau anda nak tahu lebih banyak lagi, komen di bawah, right? Matlamat saya sekurang-kurangnya satu keluarga, satu akaun CDS. Itulah matlamat saya, okay. Sekurang-kurangnya di Malaysia, Bumi Putra, satu keluarga punya akaun CDS. Sekurang-kurangnya itu matlamat saya. Saya seterusnya perkara yang perlu ada untuk anda trade, yang pertama smartphone ataupun laptop, PC, eh. Perkara yang perlu ada, barang perlu ada, iaitu data atau wifi. Okay, ilmu paling penting, okay. Ilmu ni paling penting dan modal wang. So kita nak labur ni, kita kena tahu kita bermain dengan duit atau wang. Kita ada modal wang, okay. So kita kena tahu kita ni status kita macam mana. Kita ni jenis yang nak long term ke short term ke. So kita kena tahu kita nak modal wang ni ke arah mana. So ni kita kena jelas juga. So yang paling penting adalah modal kesungguhan, tuan-tuan perempuan. Kena ada kesungguhan, ni paling penting. Dan terus belajar, terus belajar, terus belajar. Kita ada buat satu kempen iaitu 1000 like di FB page Otak Nilai Marketing, okay. Yang berbahagia Dr. Rahim Ibrahim, penasihat Otak Nilai Marketing, akan buat satu kelasan berjuma. Jadi ajak ramai-ramai saudara mara kawan-kawan untuk like FB page ni. Dengan berbesar hatinya, Dr. Rahim Ibrahim ingin membantu khususnya anak muda untuk melabur, okay. Jadi like ramai-ramai FB page Otak Nilai Marketing. Semoga video ini memberi manfaat kepada kita keseluruhannya, dan sharekan video ini supaya rakan-rakan kita di luar sana tahu juga, right? So sekian, terima kasih daripada saya Kevin Al.
malam. Semoga video ini memberi manfaat di dunia dan juga di akhirat. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.